Baik, kita kembali bersama menerusi Rampai Pagi dan terus saja membawakan segmen perkembangan komunikasi anakku. Dan untuk keluarannya pada minggu ini, kita menghadirkan seorang lagi jurupulih pertuturan dan juga bahasa, Dayang Nur Ikmah binti Abdul Hazid. Jadi apa kabar pada pagi ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, kabar baik. Alhamdulillah. Ya. Ni yang akan kita ni bawakan ya, tajuk pun sudah pun kita ni bincangkan cara berinteraksi yang siok. Jadi perkataan siok itu sudah memberikan satu kegembiraan kepada anak-anak kita ni. Jadi macam mana selanjutnya untuk kita ni memberikan penerangan kepada audio penonton dan juga penjelasan. Itulah kita ni bawakan narasumber kita pada hari ini. Jadi kita ni mulakanlah apa sebenarnya yang kita ni boleh buat untuk memulakan interaksi bersama kanak-kanak ini. Okey. Dalam wawancara yang sebelum ini, dalam segmen perkembangan komunikasi anakku, telah dikongsikan bahawa pentingnya untuk mendapatkan interaksi yang siok untuk mendapatkan perkembangan komunikasi bagi anak itu. Okey, so pada hari ini saya akan membentangkan macam mana tanikan mendapatkan interaksi yang siok itu. Okey, so the first thing yang kita mesti ingat semasa berinteraksi sama kanak-kanak ialah membiarkan anak itu memimpin interaksi itu. Dalam bahasa Inggerisnya, letting the child lead. Okey, sebabnya kalau kanak-kanak itu jadi leader dalam interaksi tersebut, mereka akan lebih suka dan lebih mahu untuk stay longer dalam interaksi tersebut. Okey, so sama juga macam kita ni, macam orang dewasa, bilakah kita ni rasa macam kita ni tu siok dan mahu merasa lebih lama untuk stay dalam interaksi tersebut? Usually it's that bila topik conversation yang kita ni bercakapkan itu adalah topik yang kita ni suka, topik yang kita ni tahu. So sama juga apply to semasa kita ni berinteraksi sama kanak-kanak itu, kita ni ikuti apa saja yang anak itu suka, apa saja yang ia buat, apa bunyi yang ia buat, percakapannya, topik yang ia suka. Okay, and so before kita ni kan mengikuti apa yang ia suka atau apa yang ia buat, kita ni mesti tahu apa yang ia suka tu, apa yang ia buat. Okay, so the first thing that we need to do semasa kita ni kan memulakan berinteraksi itu, kita ni perhatikan anak itu. Okay, stop what you are doing, perhatikan anak itu. Apa ia buat, aksi yang ia buat, bunyi yang ia buat, apa percakapannya, apa topik yang ia cakapkan itu, apa dibuatnya dengan tangannya itu, apa saja, perhatikan apa yang ia buat. Selepas kita ni tahu apa yang ia buat, tahu apa yang ia suka, kita ni join in, okay? Kita ni ikuti apa saja yang ia buat itu. For example, let's say kalau ia bermain dengan blocks, kita ni ikut bermain dengan blocks, okay? Kita ni boleh ikut ia stack up the blocks, or kita ni boleh tolong ia. Let's say ia ada kesusahan kan membuat blocks tinggi-tinggi, kita ni tolong buat blok satu tinggi-tinggi. Or kita ni boleh tukarkan jadi into a game. Let's see siapa dapat stack up the blocks yang paling tinggi. Okay, so when you join in and make it fun, kanak-kanak itu akan merasa yang ia itu kena pedulikan. Okay, dia jadi the focus of attention, and the longer dia mau stay dalam interaction itu yang siok, okay, lagi banyak opportunity untuk anak itu belajar dari kita ni. Sebab kalau dia stay dalam interaction itu, ia melihat arah kita ni, ia mendengar kita ni, okay, and then banyak lagi skills yang ia dapat belajar dari kita ni semasa interaksi tersebut. Okay, so that's why it's important yang kita ni make sure interaksi itu as fun as possible lah. Okay. Jadi apa yang diterangkan tadi, maknanya di sini indung ataupun mungkin guru barangkali perlu memberikan perhatian lah apabila kita ni melihat sudah ada tanda-tanda anak-anak ingin berinteraksi ataupun berkomunikasi sama kita ni perlu memperlihatkan minat tapi apa halnya sekiranya antara usaha yang dibuat untuk mendapatkan interaksi yang siok itu indah berkesan, indah berapa berhasil. Jadi apa saranan yang boleh dibuat lagi? Okay. So untuk some kanak-kanak mungkin mereka ada kesusahan sedikit untuk berinteraksi sama kita ni. Sometimes kalau kita ni panggil ya balik-balik pun indah joy respon. Okay, kalau ya respon pun sekejap saja. Okay, and kita ni mau interaksi itu lama. Okay, so how kita ni kan mendapat that interaction kalau diorang ada susah untuk merespon arah kita ni, salah satu caranya adalah dengan meniru mereka. Meniru atau dalam bahasa Inggerisnya imitate. Okay, so apa yang kita ni tiru itu
sama je yang macam tadi, apa saja yang ia buat, apa saja bunyi ia buat, percakapannya. Okay, so let's say ia membuat let's say ia berlari-lari, kita ni boleh tiru ia berlari-lari. Let's say ia berlompat, kita ni tiru ia melompat. Okay, so research sebelum ini sudah mengatakan yang kalau kita ni imitate anak atuk, most likely ia akan mengalihkan tumpuannya arah ke tani. Okay, so kalau ia ada, so once ia mengalihkan tumpuan arah ke tani, that's when kita ni boleh start lagi dengan interaksi atuk. Okay, lepas kita ni meniru ia, tunggu ia respon. Lepas tunggu ia respon, let's say ia melihat arah ke tani, tunggu lagi apa ia buat seterusnya. Okay, lepas tani tahu apa ia buat seterusnya, tani tiru lagi. So that will create that fun back and forth interaction atuk. Okay, dengan cara meniru anak atuk apa saja yang ia buat. Okay. Tapi dalam hal ini barangkali rasanya untuk setiap kanak-kanak ni cara pendekatan itu pasti berbeza. Kalau kanak-kanak yang sememangnya mempunyai orang mengalami tumbuh seran yang normal, mungkin Indah sesukar menangani kanak-kanak yang mungkin mempunyai specialities ataupun anak-anak istimewa maksud saya. Kadang-kadang ada terma yang digunakan oleh indong ataupun dewasanya apabila anak-anak itu Indah berapa memberi respon atau andangnya ni ia jenis introvert. Famous dah perkataan introvert masa ni. Kalau Indah mau bergaul, Indah mau bersosialisasi itu di padah anak ni memang jenis introvert. Macam mana? Okey, kalau bagi anak-anak yang kena bagi label introvert atau Indah kita ni biarkan juga ia diam saja. Okey, because remember sebelum ni kita ni banyak bercakap untuk memperkembangkan komunikasi anak tu, orang mesti berinteraksi. Kalau kita ni biarkan ia sendiri-sendiri saja, Indah berinteraksi, Indah bercakap sama kita ni, apa yang ia boleh belajar, it will be limited. Okay, so kalau seboleh-bolehnya, walaupun anak itu introvert, kita ni dulu yang mulakan interaksi itu. Okay, so kita ni tahu sudah apa anak itu suka. Oh, ya ni selalunya kalau di rumah ia suka main kereta tu. Okay, so kita ni mulakan main dengan kereta sama ia, bawa kereta itu arah ia. And then when you bercakap sama anak itu, remember we are talking to children. Kanak-kanak suka kalau kita ni excited. Alright. So when you talk to the child, be excited. Use fun words juga. Apa ni and bunyi yang kita buat itu, make sure it is also fun didengar untuk anak itu. Dan juga pada masa ini anak-anak memang terdedah dengan gadget. Dan juga mereka melihat daripada laman social media dan sebagainya. Dan kadang-kadang adalah video-video yang dibuat daripada negara-negara luar. Orang kata ni si indong ni bercakap dengan anaknya dengan excited dan sebagainya. Jadi itu boleh terbawa-bawa anak tani. Katanya macam dorang tu mau katanya tu mengikut cara mereka tu dengan happy, ketawa dan sebagainya. Dan ada setengah-setengah anak ni boleh menegur, katanya cuba senyum sedikit dulu. Jadi indong yang diarahkan. Jadi itu disebabkan mereka melihat yang ada di dalam gadget mereka dengan orang video-video yang terkini. Jadi macam mana sebenarnya kita ni sebagai ibu bapa untuk mempraktikkan anak berinteraksi dengan siok ni, tapi bukan menjadikan di dalam social media itu sebagai contoh. Okay, kalau gadget ni it's something tricky lah, especially dalam masa ni sebanyak kanak-kanak mempunyai access to gadget itu. Okay, and especially when they are once dorang sudah start bermain gadget itu, dorang start to focus terlampau lebih lama dengan gadget itu. Screen time Indah terkawal. Yes, screen time yang Indah terkawal. Okay. Sebelum ini sudah dikongsikanlah juga menggunakan gadget yang terlalu lama adalah tidak berapa bagus untuk perkembangan anak kita. Okay. Research sudah mengatakan. Alright. So some of the ways yang kita ni boleh cuba untuk menangani isu yang dengan kanak-kanak yang terlampau banyak melihat dari gadget itu adalah dengan cara mengacau. Tapi bukan mengacau saja-saja, tapi mengacau dengan secara bermain dengannya. Okey, kita ni masih boleh buat interaksi itu fun
okay, kalau Ketani mengacau secara bermain. Okay, so some of the ways is, for example, okay, kalau Ketani ngambil gadget itu dari anak itu, apa terjadi? Diorang akan rebel. Diorang akan berikan reaksi yang memberontak. Diorang akan memberontak. Okay, so the first thing that we can do, sama macam tadi, observe dulu apa diorang melihat itu. Okay, of course kalau diorang apa yang diorang melihat itu tidak senonoh, itu apa ni judgement ibu bapa diorang lah untuk memperhatikan. Tapi let's say they are just watching maybe macam Cocomelon songs, okay, and it's something nice. Okay, it's good that they are looking at apa ni songs, tapi there's no interaction di sana. Yes, hanya melihat gadget. Okay, so what we can do, kita ni boleh join in, kita ni nyanyikan. Okay, once you start singing, anak itu akan mengalihkan tumpuannya dari gadget arah kita. Okay, so kita continue sampai anak itu lupa yang gadget itu ada di sana. Kalau kita ni melihat situasi dan senario keadaan dunia pada masa sekarang dengan adanya kehadiran gadget dan juga teknologi yang begitu pesat, ada beberapa senario yang saya rasakan semakin dinamik, semakin berkembang. Baik, apa yang Tani faham, anak-anak tu menumpukan kepada gadget. Anak-anak tu berinteraksi bersama dengan gadget. Dan sekarang Tani lihat juga anak-anak, rasanya generasi alpha tu, diorang anak-anak ni bukan mungkin kerana ibu terlalu ataupun keluarga terlalu membiarkan sehingga mereka diorang lebih berharap kepada gadget ini sebagai teman bicara. Kerana pun diorang kadang-kadang anak-anak masa ni seawal umur 3 tahun rasanya sudah didedahkan dengan gadget ini. Diorang bukan hanya menumpukan melihat video di sini Pak, tetapi bermain game. Kan game online masa ni pun ada yang lebih berinteraksi. Betul. Maka mereka berinteraksi dengan keluarga di dalam aplikasi game. Adakah itu satu hal yang baik? Tapi jangan dijawab dulu. Ya, kita akan berehat seketika, kembali selepas ini. Rampai Pagi, inspirasi pagi Auda. Rampai Pagi, inspirasi pagi Auda. Okay, kita kembali lagi. Topik sangat siuk dibincangkan, cara berinteraksi yang siuk bersama anak-anak Ketani. Ini adalah amat penting ya untuk pendidikan mereka, asas yang kukuh untuk anak-anak Ketani. Kalau Ketani gagal untuk membuktikan asas kukuh kepada anak-anak kita, maka komunikasi itu dan interaksi itu akan gagal kepada anak-anak kita. Ya. Tapi bagi diri anak-anak apabila orang dekat dan berdamping dengan gadget itu tak perkara yang siuk misalnya. Jadi adakah hal itu sesuatu yang positif dan bagaimana tindak cara indung bapa untuk menangani hal ini? Jadi bagi kanak-kanak yang banyakkan meluangkan masa dengan gadget, yang apa kita cakap tadi, berinteraksi melalui game. Okay, so there are pros and cons to it. Okay, bukan juga terlampau negatif, cuma dicakapkan terlampau negatif, because in a way diorang itu bersosial melalui gadget itu. Okay, tetapi kita ni mesti ingat, semasa kita ni kan berinteraksi itu, apa yang perlu ada sana? Okay, eye contact. Okay, melihat ekspresi muka. Okay, kalau kanak-kanak itu berinteraksi melalui gadget, adakah nampak eye contact orang tersebut? Memang tidaklah ya. Atau facial expression orang tersebut, body language orang tersebut. There are banyak ways kalau semasa kita ni berinteraksi itu, there are actually banyak caranya. Okay, bukan saja menggunakan perkataan, bukan saja melalui teks, tetapi menggunakannya tadi apa kita ni dapat gunakan dengan badan kita ni. So kalau diorang berinteraksi melalui game tersebut, all these other qualities will be lost. Okay, so which will affect diorang punya interaction and limitkan apa yang diorang boleh belajar dari sana.
Jadi maksudnya sini keperluan dan keutamaan menjaga ibu bapa tu untuk tetap mengawal penggunaan gadget supaya anak-anak kita ni tu ada limitation time-nya, ada curfew-nya menggunakan gadget ni. Kerana apa? Interaksi melalui fizikal itu adalah lebih penting dan amat berkesan untuk tumbuh besaran mereka. Kerana itulah melihat kita ni macam-macam implikasi apabila anak-anak ni terlalu taksub dengan gadget. Ada satu kes baru-baru ini di negara luar apabila indungnya terpaksa menjual gadgetnya tu kerana kepepetan ekonomi lah, keterdesakan hidup, menjadikan anak ani stres kerana telefonnya tu dijual dan akhirnya mengalami gangguan mental. Jadi itu mungkin contoh yang boleh kita jadikan iktibar apa pendapat kita. Okey. Jadi kalau bagi situasi yang macam tu, sebab ada some kanak-kanak once dorang sudah attached to gadget atau dorang very attached, okay? Very attached meaning emotionally attached juga, okay? Kalau tanpa gadget atau rasa macam hilang segala-galanya, okay? So sebab itu adalah penting bagi ibu bapa atau penjaga dari awal sudah untuk control that accessibility itu bagi anak itu kepada gadget tersebut untuk avoid this kind of situation. Okay. Sebenarnya memang menarik ya topik yang kita bincangkan pada hari ini. Ia banyak berhubung kait dengan apa yang mereka lakukan rutin dan kebiasaan mereka. Jadi di sini adakah tips lain yang boleh digunakan untuk memudahkan khususnya ketani semua, penonton ketani menggunakan strategi yang kita terangkan sebelum ini? Silakan. Okay. So tadi saya telah terangkan beberapa sedikit-sedikit saja satu strategi yang boleh ibu bapa atau penjaga menggunakan semasa berinteraksi sama kanak-kanak. Jadi satu tips yang saya boleh sarankan adalah kalau seboleh-bolehnya ketani berdepanan dan selevel dengan anak itu. Sama macam pada masa ini ketani berdepanan, ada eye contact. Ada eye contact dan tani selevel, okay? It makes it memudahkan ketani untuk berinteraksi. Okay, kita tahu yang saya bercakap sama bis kita. Okay, saya tahu apa ekspresi muka pada bis kita masa ini. So sama je untuk kanak-kanak, ia akan memudahkan anak itu untuk melihat ketani. Kadang-kadang benar tu apabila anak-anak dia jadi salahkan anak sepenuhnya, kadang-kadang orang tu melagau sudah mak, mi. Tani memang muka tetap straight ke depan. Jawapan kita ni jadi satu hal yang sepatutnya tani review balik lah. Yes. Okay, so especially kalau ketani membelakanginya, okay, anak tu akan rasa, oh mamaku ni, adakah ia merespon aku ke tidak? Adakah ia peduli aku ke tidak? Okay, this will affect ia motivationnya untuk berinteraksi sama ketani. Aku manggil mamaku, dia juga melihat aku. Okay. Betul. Betulnya anak-anak mudah diorang ambil hati bila ketani Indah memberikan perhatian sepenuhnya kepada anak-anak ketani, dan itulah yang akan membuatkan anak ketani terdedah dengan gadget tani dan juga lebih lama dengan gadget tani. Jadi ini sebenarnya peluangnya daripada ketani sebagai ibu bapa ya, dan mungkin ada saranan yang terbaik khusus untuk ketani semua dan juga penonton kita dengan topik yang kita bincangkan pada hari ini. Okay, so yang paling penting semasa berinteraksi itu jangan lupa it has to be fun. Okay, balik tu topik saya, it has to be fun dan it has to be meaningful juga, ada purpose. Okay, kalau sama macam ketani, kalau ketani kan berinteraksi sama kawan ketani, it's fun and it's ada purpose ketani berinteraksi. So sama juga untuk kanak-kanak, semasa ketani kan berinteraksi sama kanak-kanak, jangan lupa to have fun, keluarkan kekanak-kanakan dari ketani itu semasa berinteraksi, okey, sama semua orang. Okey. Saya suka perkataan itu, ke anak-anakan ataupun kekanak-kanakan ketani untuk berinteraksi bersama anak-anak kita mengikut label mereka lah. Setakat umuran ni cuma mana ketani, tapi bukan dengan perkataan yang macam orang kalau makan jadi matan. Sebutan yang Indah tambah satu ada sebabnya, mungkin itu antara isu yang boleh kita ketengahkan nanti. Kenapa ada pelat? Kenapa kanak-kanak atau ada pelat? Apa yang menyebabkan mereka tu seawal umur, kalau diikutkan untuk umur setahun lebih ke 2 tahun itu sepatutnya lebih banyak patah perkataan yang mereka sudah sebut. Tapi apa yang terjadi, segelintir anak-anak ini mempunyai pelat dari segi sebutan. Tapi atau mungkin ada disebabkan perkara-perkara yang mungkin tidak dapat dielakkan dan sebagainya. Tapi itulah ya, komunikasi yang berkesan ini dan juga cara berinteraksi yang siok ini, itu terpulang kepada ketani. Sama ada ketani boleh membawakan ataupun Indah, tapi perlunya ketani sebagai orang
tua belajar dengan tips yang kita ni bawakan pada hari ini. Semoga ia dapat memberikan manfaat. Masih belum terlambat. Kalau anak-anak sudah meningkat dewasa, meningkat remaja dan sebagainya, mungkin dah dapat lagi ya. Tapi itulah pendidikan yang perlu kita berikan kepada mereka, kerana mereka ini pun nanti akan berkahwin dan akan ada anak. Betul. Kadang-kadang teringat kita juga pesanan daripada indung kita ni, menyorang arwah nini kita ni terdahulunya. Kalau balik atu, supaya kita ni tu rapat dengan anak-anak tu, balik atu jangan ada berbunyinya. Kalau sampai di muka pintu atunya, mama balik, bapa balik, dipadahnya kamu tu baliknya, supaya anak-anak tu menyaut. Bila sekarang, supaya sudah menyorang kita ni tu jadi indung, baru tahu rasanya benar juga. Supaya anak-anak tu tahu kewujudan kita ni, dan kita ni tahu adanya anak-anak kita ni tu masih di rumah. Apapun, terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Nur Ikmah binti Abdul Hazid ya. Ini antara wawancara kita yang cukup menarik juga kita bawakan dalam segmen perkembangan komunikasi anak. Mudah-mudahan di minggu mendatang akan kita bawakan lagi topik-topik yang menarik ya. Topik-topik yang siok lagi ni. Saya percaya ada pengikutnya untuk segmen ini. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum. Sama-sama. Waalaikumsalam.